Welcome to Battlefield. Om Hrinkling Mahalakshmiai Nama. Om Hring Shraung Shring Lakshmi Nrishinghai Nama. Ha. Ha. Om Hring Shraung Shring Lakshmi Nrishinghai Nama. Ring Shroud Ring Lakshmi Nrishinghai Nama. First Blood. Ha! Double Kill. Om Hringling Mahalakshmiai Nama. Mahalakshmiai Nama. Om Hrim Shrim Lakshmi Bayo Nama. Mahalakshmiai Nama. Om Hrim Lakshmi Bayo Nama. Ha! Om Hrim Shrim Lakshmi Bayo Nama. Om Kling Shraung Shring Lakshmi Devyai Nama. Ha. Ha. Om Hrim Shrim Lakshmi Bayo Nama. Om Hrim Mahalakshmiai Nama. Ha! Double kill. Om Kling Shraung Shring Lakshmi Devyai Nama. Om Hrinkling Mahalakshmiai Nama. An enemy has been slain. Ha! Om Hrinkling Mahalakshmiai Nama. An enemy has been slain. Manusio Mat Prasadem Bhavipai Masajaya Om. Your team has destroyed a turret. Manusio Mat Prasadem Bhavishyati Masajaya Om. Om Hrinkling Mahalakshmiai Nama.
Unstoppable. An enemy has been slain. Manusia Matasa dan Davisyati nasan siya ya, Om. Double kill. Om Ring Shraung Shring Lakshmi Nrishinghai Nama. Rally. Your team has Om Ring Shring Lakshmi Bayo Nama. Manusho Matnasa dan Bapishyati Nasanjaya Om. Ha! Double kill. Ha! Show Mat Prasad and Bhavishyati Nasanjaya Om. Your team has destroyed the turret, godlike. Om Hrim Shrim Lakshmi Bayo Nama. Double kill. Your team has destroyed the turret. Ha! Manusho Matasa dan Bhavishyati Nasanjaya Om. Godlike. Manusho Matasa dan Bhavishyati Nasanjaya Om. Double kill. Your team has destroyed a turret. Manusho Mat Prasad dan Bhavishyati Nasanjaya Om. An enemy has been slain. Om Hinkling Mahalakshmi Nama. Om Kling Shraung Shri Lakshmi Devyai Nama. Double kill. Ha! Manusho Matasa dan Bhavishyati Nasanjaya Om. Triple kill. Om Hrim Shrim Lakshmi Bayo Nama. Ha! Ha! Quadra kill. Om Hrim Shrim Mahalakshmi Ayi Nama. Om Sabarbada Finir Mukto Om Sabarbada Finir Mukto Dan Danyah Sutan Vita.